Analogi ni memang terbaik untuk jelaskan proses ni. Cuba bayangkan, anda kerja dekat kilang krayon. Anda ada satu warna baru dan anda kena bagi nama. Takkanlah anda nak cipta perkataan pelik-pelik macam glob atau zibit kan? Siapa nak faham? Sebaliknya, otak kita secara automatik akan cari rujukan dalam dunia sebenar. Anda pandang sekeliling, nampak bakul buah, ada sebiji oren. Warnanya terang, konsisten, semua orang kenal. Jadi, daripada susah payah nak terangkan, oh ni warna kuning campur merah sikit kan, lagi senang cakap. Ini warna oren. Bahasa pun berfungsi macam tu juga. Ia sentiasa cari jalan pintas yang paling cekap untuk sampaikan maklumat. Dan ini bukan teori tau, kita ada bukti sejarah yang kukuh. Perkataan orange tu sendiri macam ada pasport yang dah travel satu dunia. Perjalanan dia bermula beribu tahun dulu dalam bahasa Sanskrit sebagai naranga. Dari situ ia bergerak ikut laluan perdagangan ke Parsi, lepas tu ke dunia Arab dan akhirnya sampai ke Eropah melalui bahasa Perancis lama. Apa yang paling amazing ialah sepanjang perjalanan epik ni, perkataan tu sentiasa merujuk kepada buah. Sentiasa. Hanya lepas beratus-ratus tahun, sekitar tahun 1550-an, bila buah tu dah jadi benda biasa dekat England, barulah orang ramai mula guna perkataan orange sebagai nama rasmi untuk warna. Ini tunjukkan betapa lamanya proses evolusi dari nama objek ke nama warna. Okey, ini mesti buat anda tertanya-tanya kan? Jadi, sebelum ada perkataan orange untuk warna, apa yang orang Inggeris guna? Dunia diorang hitam putih ke? Mestilah tak. Diorang tetap boleh nampak warna tu. Cuma, diorang tak ada satu perkataan tunggal yang mudah untuknya. Sebaliknya, diorang sangat deskriptif. Diorang akan gabungkan perkataan yang dah ada, macam yellow-red, kuning-merah. Dulu-dulu, diorang ada perkataan growly red, yang secara literalnya gabungan kuning dengan merah. Bayangkanlah lecehnya nak kena sebut kuning-merah setiap masa. Jadi, bila perkataan orange muncul, ia macam satu anugerah. Terus ada satu label yang pendek, tepat dan semua orang faham.